So, hello guys, welcome back to channel sekarang. So, this time aku buat video untuk Fortnite yang kali pertama. So, harap korang enjoy and stay tuned eh. Okay, kita masuk. 2000 years later. Jangan boleh muntang mau main PS4, main PS4 lah. Muntang mau main PC. Oh mana game free sih biasa ah. Taklah game free best. Jangan anggap game free semua macam game si biasa game macam bodoh tu. Free tapi best. Oi, aku ada 2 shield. Aku ada 5 ikat shield. What the hell? Banyak juga ni. Ah, rezeki, rezeki. Jangan tolak. Ambil je, ambil je. Dance lu, dance lu, dance. Wah, saya pergi ke Tilted Tower. Oh, dekat Dusty Devot. Ada chest. Alhamdulillah. Eh, tok kebun, tok kebun. Ne. Nangi. Juh, battle. Cai. Ada supply ni bahan. Maksud, nak kombi. Biar. Bukan orang pun. Ni supply ni. Apa nak beli barang yang bagus sikit. Wop, dem. Sipnya oh, ada orang depan. What? Kalah lah 26. Woi, kalah kok. Diri yuk. Dekat mati ye. Apa? Kelek sabar. Okey, tadi match yang kamu tadi kalah. Tapi apa aku dah ada 3 kill. Team yang bodoh sangat tu. So match yang kedua, let's go. Match yang kedua tu circle nasi jauh dengan kata. Ah yes. Itu sepatu senang. Sini tak terjun. Tiba-tiba dia nak terjun. Yes. Aku kan suka orang tapok dalam bush ya. Eh ya, benci aku. Aduh, ya, dua cek. Aduh, ada. Gila segan. Bong. Yeay, ada pintu. Pakailah pintu. Yeay. Yes, ada segan.
bersyukur. Yo, ayo, yo. Pahal ku naik cita stokyo. Kenapa pak? Hashtag brother menyesal. Maka aku sedang terlambat dengan peperangan ini. Tiba-tiba ni, yuk, tak ajak. Ni orang tu. Takut kah? Dia kah? Buat aku. Ah. Tak, best main apa-apa. Ya, rentang pin kuat lah. Baik tembak tu. Kena madah lah. Aku dah madah. Aku dah madah dengan orang. Sampai lekat game. Nodang. Saya terbiasa dengan nodang. Woi, pesta yo. Pesta. Satu kemilangan. Cepat nak aja. Yes, aku dah agak dah. Kill 3. Dia ni agak sulit topokkan di tempat tu. Oh, kau satu stok ni. Nope. Nope. Jangan lagi dah ya. Sia-sia ya kill. Nope. Mesti tak pokok. Macam mana dah? Nope. Okay dah. Nope. Nope. Yeah, yeah. Oh, here we go. Get low when the whistle go. Woohoo! Last kill, bro. Damn. Okay. Thank you guys for watching this video. So, don't forget to share, like and subscribe this channel, okay? Video for next lagi, tolong comment dekat bawah, okay? Assalamualaikum. Kalau nak nyampe habis nak, thank you for watching this video. Jangan lupa buat share, like, subscribe and comment. Tolong komen kat di bawah. So, aku mau menekan. Okay, subscribe. Out.